Siapa call? Hello? Weh Aziz, hang buat macam mana ringtone tu? Senang je. Mari aku tunjuk. Okay, first sekali, hampa pergi kat TikTok ataupun mana-mana aja. Okay, hampa pilih lagu ni. Hampa save video. Okay, lepas dah save, hampa kena pergi kat dua-dua apps ni. Ringtone maker. Okay, hampa tekan tambah. Import from video. Dan hampa pilih video tadi. Okay, lepas tu kat sini, hampa tekan make. Then go to GarageBand. Okay, lepas tu ni video tadi. Hampa tekan lama-lama. Share. Ringtone. Continue. Export video tu to sound as standard ringtone. Okay, lepas sampai keluar, dah ada dalam punya notification ringtone. Result dia adalah macam ni. Ya, ini result dia. Oh, macam tu. Senang je noh. Senang je. So, kalau hampa nak lagi video bermanfaat, jangan lupa like, komen dan share.